Go. Go. Alah, dah tak kenal lah. Rosmah here. Betul, pati lah tak kenal aku. Aku dah tak pati lah. Sedih je. Sedih gila hidup. Tak ada lagi, tak ada lagi. Check ni. Kau tengok kawan je. Ha, dua kat rest. Kepala naga satu. Patai kau lalu pergi keluar buat apa? Sabar, start. Biasa dia keluar. Syak ni. Ush, ush. Jap. Ush, ush. Kamera, beban. Mission ush. Kejap. Ya. Aku beli AFP macam ni. Indek punya lung. Boleh tak dia guna buat? Nak awan. Nice one. Cik ni. Tadi hantar ni. Ada satu lah. Parah tak tempat tanah tu. Okay. Dah. Set. Mission accomplished. Bapak dah 5 star. Mana bagero tu pun? Bagero mana bagero? Ada regal. Selamat nak. Oh, masuk balik. Zenfone. Format phone. Tanah. Ya, wifi telefon tak kuat. Tu yang terkeluar. Antara tak wujud. Antara is big. Hey, Eri, dalam satu. Kod belakang. Dalam kot. Ada lah, tipu lah. Depan lah aku juga kat rasa. Hai. Cepat atas, cepat atas. Ada tu Eddie, kau free je. Cepat atas. Tak nak. Free tak bagus sniper. Ya, yeah, Eddie. Yeah. Ni tak datang lah bagi point tu. Ambil point lah. Apa? Asal free Eddie? Tak payah free. Ambil point, ambil point. Dekat bawah tu. Ambil point, ambil point. Biar, biar dia. Hello, asal. Tahu ni Eddie. Hari nak point. Eh, aku tak dapat babi. Babi, aku kill lah ni. Sedih gila tidur. Jangan lah ni. Dah lama tak kenal Rosmah, atau tak dapat point. Kita ni. Satu dalam lah. Dalam. Alamak, semua rest tu. Set lah. Ah, dua lagi kat rest tadi. Cepat, jangan free. Kon. Mission accomplished. Hai. Bakor tu. Ya, Iping betul-betul. Cari. Mari. Mari. Okey. Mission accomplished. Ya betul lah dua ni. Dong FK ke? Kena okey lah. Susah. Orang susah-susah 93. Aku kata kan. Aku pergi di belakang pun. Aku belakang. Jaga belakang. Baik si. Shotgun tak cukup jauh. Tak apa hari. Dia mati ni. Kiri-kiri kat tangga tu. Tangga nak pergi. Eh, Zarek. Oi, Mus. Ada slot tak? Tak ada. Tak ada? Haa, tak ada. Kau main boleh share? Babi.
Lain pelan 1. Pelan mana? 3-1 Nampelin. Mampus kena bom tu. Ha. Respon tak? Betul lah, 3-0. Tak faham lah, tu 2-0 kan.